Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Faiz Syairah Nizam. Sultan Brunei, Sultan Hassan Al-Bolkiah dan Raja Isteri Pangeran Anak Saleha berangkat pulang ke Brunei pada pukul 11.30 pagi tadi selepas mengakhiri lawatan kerja selama 3 hari ke Malaysia. Pasangan diraja itu berlepas dari Pangkalan Udara Tentera Diraja Malaysia TUDM Subang diiringi Timbalan Menteri Luar Dato' Muhammad Al-Amin. Sultan Hassan Al-Bolkiah sebelum itu melintasi barisan pasukan kehormat dianggotai 2 pegawai dan 26 anggota batalion pertama Regimen Ranger Diraja. Sultan Brunei memperkenan lawatan 3 hari ke Malaysia bagi memperkukuh kerjasama dalam bidang belia dan sukan serta kehakiman syariah menerusi 2 MOU yang dimeterai semalam. Turut dimeterai perjanjian treaty berkaitan pemindahan antarabangsa banduan ITOP bagi meningkatkan kecekapan antara agensi penguatkuasaan undang-undang dan pihak berkuasa perundangan kedua-dua negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim merasmikan sidang kemuncak tahun pengkomersialan Malaysia MCY 2023. Dalam ucapan, Perdana Menteri mengumumkan 474 produk teknologi dan perkhidmatan MCY telah berjaya dikomersialkan sepanjang tempoh 2016 hingga 2022 di pasaran tempatan dan antarabangsa dengan nilai hasil melebihi RM540 juta. Di samping itu, penyertaan Malaysia di Expo 2020 Dubai yang diterajui Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi telah berjaya menjana pulangan pelaburan dan perniagaan bernilai lebih daripada RM9 bilion. MCY merupakan platform bagi mengiktiraf usahawan teknologi tempatan di atas kejayaan mereka dan mengkomersialkan penyelidikan, pembangunan dan inovasi ke pasaran tempatan dan antarabangsa. Pada majlis ini, Perdana Menteri telah menyampaikan anugerah MCY kepada usahawan teknologi tempatan sebagai pengiktirafan di atas kejayaan masing-masing sepanjang tahun 2022. Dalam majlis sama, Datuk Seri Anwar memaklumkan Malaysia akan mengadakan pertemuan dengan Singapura mengenai cadangan baharu projek kereta api berkelajuan tinggi HSR menghubungkan kedua-dua negara hanya selepas keputusan awal peringkat kerajaan. Pertemuan itu akan diwakili Menteri Pengangkutan Anthony Look. Sebelum ini, Kerajaan Singapura menyatakan kesediaannya untuk mengadakan perbincangan dengan Kuala Lumpur berhubung pelaksanaan semula projek tersebut. Pada masa sama, pengerusi MyHSR COP, Datuk Seri Fauzi Abdul Rahman memaklumkan pelaksanaan semula projek tersebut tidak akan membabitkan kos kerajaan, sebaliknya dibiaya pihak swasta sepenuhnya. Malaysia berada pada landasan tepat merealisasikan usaha negara, menarik lebih banyak pelaburan berimpak tinggi, seterusnya melonjakkan ekonomi Malaysia ke tahap lebih baik. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz yakin insentif-insentif tersedia dan fokus yang diberikan kepada sektor-sektor utama mampu memacu sektor buruh, pendapatan isi rumah dan kelestarian ekonomi. 5 sektor utama yang diberi perhatian masing-masing aero angkasa, bahan kimia, petrokimia, ekonomi digital, elektrik dan elektronik dan farmasutikal. Bercakap pada program Selamat Pagi Malaysia, katanya Malaysia juga sentiasa mengekalkan perhubungan diplomatik dengan rakan dagang penting dan sumber utama pelaburan langsung asing FDI bagi memastikan pelabur terus menunjukkan keyakinan untuk melabur di Malaysia. Penutupan jalan Sungai Besi menghala ke Sungai Besi dan Petaling Jaya berhadapan Fraser Business Park dan Bulatan Lokyu yang dijadual bermula esok ditangguhkan. DBKL dalam kenyataan memaklumkan pengguna jalan raya di laluan berkenaan boleh melalui laluan tersebut seperti biasa. Bagaimanapun, tidak dimaklumkan tempoh penangguhan penutupan laluan tersebut. Sebelum ini, DBKL melaporkan penutupan laluan di ibu negara itu ditutup selama setahun bagi membolehkan kerja-kerja pembasuhan dan pembinaan jambatan di Bulatan Lokyu. Baik, sekian berita semasa. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani.